Hub. Smuggler. Baru tuh ya, ada PlayStation sana. Oh. Ada juga. Gila ramai di sana tuh. The hell. Cara beli. Apa yang mau tuh tuh? Ramai. Kupa ada dua orang. Ada apa? Ada anakku. The heck. Di sebelah saya ada gimana tuh sniping atau di atas kamu ah seorang quit ya. Sini seorang. Mati ya dropping. Nah, sebelah aja jadi tadi. Depan ah. Depan sini. Aduh, kena bayi. Hey, ada bebing. Buduh, gugurku. Nice. Di sini mati questnya. Ah, gitu. Ada, seorang. Belakangmu lagi, ada lagi. Baru landing. Nice. Seorang di bawah. Di atas sekali. Ada lagi orang landing. Ini apa lagi? Sorry. Di atas. One team. No. Ada yang stable. Ground push sudah. Sini ya. Ground push habis. Dapat. Coming, one team. Apa? No. Masih tuh drone sana. Drone di bawah. Kamu di bawah kah? Oh. Drone di bawah tuh, bawah sekali.
Ada masih di atas. Mana ni orang tol tu? Masuk tu, masih, masih tu di atas dorong. Wah dorong. Nampak nampak. Almost done, almost done. Broken sudah. Dead up, dead up. Bawah terong lah, terong. Oh, broken, broken, terong. Ada. Broken 2, broken 2. One down. Broken, terong. Aduh. Gila PP station ni. OP. Dia dropping. Bawah ramai tu, one team. Belakang ada. Sini. Orang di bawah. Kena snap ku dari tower. Jaga-jaga. Faisal, Faisal. Dropping, dropping. Tuh, mana tu? Ni sini ya. Ada yang pakai tali ya, naik kah? Pindah, pindah, dorong, dorong, rotate tower. Ada di belakang, dorong, bawah masih. Kapan ikan buy ya tu? Ya, YB. Okay, okay, okay. Protector. Ada ni ya? Mana ya? Abang. Ya. Kau protector aku. Coming, coming. Kit, let's go.
SMG, ammo. Foto pun bisa. Aku beli UAV jap. Ini ke daerah di atas ada. Aku beli kelas. Okay. Last day, Boha. Broke, broke, broke. Oh, gila jus sniper-nya tuh. Thanks. Terong masuknya. Kompom, kompom. Terong masih sini. Isi rute awal ya. Go. Orang di bawah. Bawah ada orang. Bawah. Oh. Last team, last guys. Ini jerong bawah. Emo. Masih ya di sana. Mm-hmm.